Usamah bin Zaid bin Harithah lahir di Mekah pada tahun ke-7 sebelum hijrah. Beliau merupakan anak daripada seorang sahabat, juga anak angkat Rasulullah, iaitu Zaid bin Harithah dengan Ummu Aiman, pengasuh Rasulullah SAW ketika kecil. Kehidupan Usamah bin Zaid yang dikelilingi dengan persekitaran baik telah membantu dirinya untuk membesar dengan watak yang sempurna. Beliau terkenal dengan kepribadian yang baik, cerdik, pintar, bertakwa, wara' dan mencintai Allah Subhanahu wa taala. Selain itu, beliau turut mempunyai keberanian luar biasa, pandai meletakkan sesuatu pada tempatnya, tahu menjaga kehormatan, sentiasa menjauhkan diri dari perbuatan tercela, pengasih dan dikasihi oleh kebanyakan orang. Usamah bin Zaid diberi gelaran Al-Hib wal Ibn Al-Hib, yang bermaksud kesayangan dari anak kesayangan, dan Hib Rasulillah, jantung hati Rasulullah, kerana baginda sangat mencintainya sehingga menjadikan Usamah bin Zaid sebagai salah seorang anggota keluarga baginda dan yang sangat dikasihi dalam Islam. Pada usianya yang sangat muda, beliau telah ikut menerjuni beberapa pertempuran bersama Rasulullah. Beberapa hari sebelum Nabi wafat, Rasulullah SAW menghimpun pasukan besar yang akan dikirim ke Syam, tepatnya di wilayah Palestin. Pada tempat yang bernama Abna, latar belakang pengiriman pasukan ini adalah terbunuhnya Farwah bin Amr Al-Juzaimi, iaitu bekas komandan pasukan Arab yang berpihak kepada Romawi, yang juga Gubernur Ma'an. Kerana keputusan memeluk Islam, ia disalib dan dipenggal kepalanya oleh penguasa Rom di Palestin. Pasukan tersebut terdiri daripada pejuang senior dari kaum Muhajirin dan Ansar. Ini termasuk Umar Al-Khattab dan Ahlul Badr yang lainnya. Nabi memutuskan kepimpinan pasukan diserahkan kepada Usamah bin Zaid. Keputusan ini ternyata menimbulkan kritikan dari beberapa orang sahabat. Yang paling keras kritikannya adalah Ayyashi bin Abi Rabi'ah. Suatu perbincangan itu, Rasulullah telah sakit yang parah dan baginda tidak mengetahui hal tersebut. Sayyidina Umar mengkhabarkan kepada Rasulullah SAW. Lalu baginda bangun dan mengikat kepala baginda dengan serban supaya mengurangi rasa sakit. Baginda naik ke mimbar lalu memuji Allah Subhanahu wa taala. Kemudian baginda bersabda, "Telah kudengar sebahagian dari kalian mengecam kepimpinan Usamah. Demi Allah, jika kalian mengecam dirinya, bermaksud kalian mengecam bapaknya. Demi Allah, sungguh ia, yakni Zaid bin Harithah, layak sebagai pemimpin, dan sepeninggalan bapaknya, putranya sangat layak sebagai pemimpin. Dan sungguh Zaid adalah orang yang sangat aku kasihi. Demikian juga Usamah. Keduanya layak untuk mendapat semua kebajikan." Peristiwa tersebut terjadi pada Sabtu, tanggal 10 Rabiul Awal. Setelah khutbah baginda itu, para sahabat yang ikut dalam pasukan tersebut berpamitan kepada Nabi SAW, termasuk Umar bin Al-Khattab. Pada ahadnya, Usamah menemui Nabi SAW dalam keadaan sakit. Beliau makin parah dan sempat pingsan. Setelah sedar, Usamah membungkuk dan mencium beliau sambil matanya berkaca. Tetapi Nabi SAW hanya mengangkat tangannya seakan-akan berdoa. Kemudian beliau mengusapkannya ke wajah Usamah. Usamah menangkap isyarat tersebut sebagai doa restu untuk keberangkatannya. Ia pun berangkat menuju ke tempat pasukan berkumpul di Juruf, sebuah tempat tidak jauh di luar Madinah, sekitar 3 km. Pada Isnin pagi, tanggal 12 Rabiul Awal tahun 11 Hijrah, seharusnya ia memberangkatkan pasukannya ke Palestin. Tetapi Usamah merasa tidak tenang dengan keadaan Nabi SAW yang ditinggalkannya kemarin. Kerana itu, ia kembali ke rumah Nabi SAW dan setibanya di sana,
baginda tampak sihat. Usamah pun gembira. Beliau sekali lagi mendoakan Usamah, kemudian bersabda, "Berangkatlah engkau dengan berkat dari Allah." Usamah kembali ke pasukannya di Jurf. Ia segera mempersiapkan diri untuk segera berangkat, tetapi sebelum sempat bergerak, datang utusan dari ibunya, Ummu Aiman, yang memberi khabar bahawa Nabi SAW telah wafat. Usamah memerintahkan pasukan untuk kembali ke Madinah. Buraidah bin Husayd, sahabat yang diperintahkan Nabi SAW, membawa dan menyerahkan panji ke rumah Usamah, membawanya kembali dan menancapkannya di sebelah rumah beliau. Setelah wafatnya Nabi SAW dan Abu Bakar terpilih menjadi khalifah, wacana pasukan yang dipimpin Usamah kembali dipersiapkan. Sebahagian sahabat yang dipimpin Umar Al-Khattab berpendapat bahawa pengiriman pasukan tersebut harus dibatalkan kerana banyak sekali kabilah yang murtad dan bersiap menyusun kekuatan kembali untuk lepas dari pemerintahan Islam di Madinah. Mereka ini khawatir jika kabilah-kabilah tersebut menyerang Madinah. Usamah sendiri berpendapat sama dengan kelompok tersebut kerana pendapat tersebut yang paling masuk akal. Akan tetapi, bukan As-Siddiq namanya kalau Abu Bakar hanya menuruti pendapat yang hanya berdasar logik semata. Kerana itu beliau berkeras mengirim pasukan tersebut sesuai perintah Rasulullah SAW. Setelah gagal mempengaruhi khalifah baru untuk membatalkan keberangkatan pasukan ke Palestin, muncullah wacana kedua, yakni penggantian pemimpin pasukan kerana Usamah hanya seorang pemuda 20 tahunan. Di antara persoalan lain iaitu dalam pasukan tersebut terdapat sahabat-sahabat utama yang ikut terjun dalam pertempuran bersama Nabi SAW dalam perang Badar, Uhud dan peperangan lainnya yang cukup terkenal dengan kepahlawanannya. Misalnya Sa'ad bin Abi Waqqas, Abu Ubaidah bin Jarrah, Zubair bin Awam, Talhah bin Ubaidillah dan lain-lainnya termasuk Umar sendiri. Mereka itu yang lebih pantas menjadi komandan, dan kali ini reaksi Abu Bakar cukup keras. "Celakalah kalian, pantaskah saya memecat seorang sebagai komandan pasukan, yakni Usamah bin Zaid, padahal Rasulullah SAW sendiri telah mengangkatnya." Dengan reaksi yang begitu keras dan tegas ini, para sahabat tidak ada lagi yang berani mengemukakan pendapat. Sayyidina Abu Bakar yang biasanya mereka kenali lemah lembut dan mudah menangis, tiba-tiba menjadi begitu keras dan tegas. Tetapi sikap seperti itulah yang memang diperlukan di saat kondisi kaum muslimin sedang lemah kerana wafatnya Rasulullah SAW. Abu Bakar radhiyallahu anhu berkata, "Berangkatlah pasukan Usamah. Sesungguhnya aku tidak peduli jika binatang-binatang buas akan menerkam dan mencabik-cabikku di Madinah kerana berangkatnya pasukan tersebut. Sesungguhnya telah turun wahyu kepada Rasulullah SAW. Berangkatkan pasukan Usamah dan aku tidak akan mengubah pasukan baginda SAW. Hanya saja aku meminta kepada Usamah agar mengizinkan Umar tinggal di Madinah kerana aku memerlukan buah fikirannya untuk membantuku di sini. Tetapi jika Usamah tidak mengizinkan, aku tidak akan memaksanya lagi." Tentu saja dengan senang hati Usamah mengizinkan, atau lebih tepatnya memenuhi permintaan Abu Bakar radhiyallahu anhu sebagai Sayyidina Umar tetap tinggal di Madinah. Pasukan Usamah kembali bergerak ke arah Jurf, tempat di mana Rasulullah SAW telah menetapkan untuk berkumpul. Abu Bakar radhiyallahu anhu mengiring keberangkatan pasukan dengan berjalan kaki dan menuntun tunggangan Usamah. Sedang tunggangan Abu Bakar dituntun oleh Abdurrahman bin Auf. Abu Bakar juga sempat berkata, "Siapapun mereka yang pernah ditunjuk Rasulullah SAW untuk berangkat bersama Usamah, janganlah sampai tertinggal. Demi Allah, tidaklah didatangkan kepadaku orang yang tertinggal tersebut
kecuali aku memerintahkan dirinya menyusul Usamah dengan berjalan kaki ataupun merangkak. Usamah merasa tidak enak dengan Abu Bakar yang berjalan kaki, apalagi menuntun tunggangannya layaknya seorang budak ataupun petunjuk jalan sahaja. Ia berkata, "Wahai Khalifah Rasulullah, naikilah tungganganmu, atau aku akan turun saja berjalan kaki bersamamu." "Jangan," kata Abu Bakar. Tetaplah engkau di tungganganmu. Aku ingin kakiku berdebu di jalan Allah, kerana menurut Rasulullah SAW, untuk setiap langkah di jalan Allah itu akan ditulis 700 kebaikan, dinaikkan 700 darjat, dan akan dihapuskan 700 kesalahan. Usamah membawa pasukannya menyusuri kabilah demi kabilah, baik yang tetap memeluk Islam atau yang ragu-ragu dan bersiap-siap untuk murtad. Rombongan besar pasukan Usamah ini ternyata memunculkan logika tersendiri pada mereka sehingga mereka berteguh memeluk Islam. Sebelum ini, mereka mengira dengan wafatnya Rasulullah SAW, Madinah akan menjadi lemah dan tidak mampu lagi memerangi musuh-musuhnya. Tetapi melihat besarnya pasukan yang dikirim ke perbatasan Romawi di Abna, Palestin, mereka berfikir pasukan yang mempertahankan Madinah tentunya akan lebih besar lagi. Apalagi ternyata Abu Bakar radhiyallahu anhu juga mengirim beberapa pasukan yang tertinggal di Madinah untuk memerangi kabilah-kabilah yang murtad dan yang menolak membayar zakat. Kedatangan pasukan Usamah ternyata mengejutkan pasukan Romawi di Palestin yang telah membunuh Farwah bin Amr al-Juzaimi. Mereka sama sekali tidak menyangka kedatangan pasukan sebesar itu setelah wafatnya Rasulullah SAW. Mereka telah begitu mengenal bagaimana sikap heroik dan semangat tempur pasukan Muslim dan tidak mahu mengambil risiko menghadapi pasukan Muslimin pimpinan Usamah. Kerana itu mereka memilih untuk melarikan diri dan meninggalkan barang ghanimah yang banyak bagi pasukan Usamah radhiyallahu anhu. Kemenangan pasukan Usamah memberi dukungan psikologis yang positif terhadap kelangsungan Islam ketika Rasulullah SAW wafat. Mungkin baginda SAW telah menerima isyarat bagaimana suasana masyarakat Islam ketika beliau wafat dan kekacauan yang akan terjadi. Kerana itu, tampak sekali baginda SAW memaksakan untuk membentuk dan mengirim pasukan Usamah. Walaupun saat itu keadaan baginda SAW sakit parah, dan terbukti kemudian nubuah ini bahawa perintah baginda SAW memberikan manfaat besar bagi umat Islam dalam masa kritis pergantian pimpinan pemerintahan Islam ke Khalifah Abu Bakar. Sejarah telah mengesahkan bahawa ia tidak pernah melahirkan tokoh yang agung dan berkaliber seperti tokoh-tokoh agung ini. Rasulullah SAW telah memuliakan Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu dengan melantiknya sebagai panglima perang. Golongan munafik mempertikaikan pelantikan ini, namun mereka redha untuk berada di bawah pimpinan Usamah yang muda belia. Ini menunjukkan sejauh mana tahap pengasuhan jiwa dan akhlak yang telah mereka capai hasil daripada usaha, petunjuk, didikan dan tunjuk ajar Rasulullah SAW. Melantik Usamah menjadi ketua kepada tokoh-tokoh seperti Abu Bakar, Umar, Osman dan Ali merupakan peristiwa besar yang tidak pernah dialami oleh mana-mana bangsa. Ia merupakan sejarah pertama yang menunjukkan kewajipan membuka ruang kepada keupayaan dan kepintaran para remaja. Juga kewajipan membenarkan mereka untuk memimpin urusan-urusan jika mereka berkelayakan. Sekiranya orang Islam selepas itu sentiasa mengingati pengajaran besar ini, nescaya bencana dan malapetaka akan lenyap daripada sejarah Islam. Begitu juga keributan dan fitnah yang mengganggu gugat tiang negara Islam dan melemahkan kekuatan akan hilang.